Papa. Okay, check ABC. Padat. Okay, 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 10. Padat. Okay, 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 10. 7, 8. 7, 8. Habis dah? Dah. Okay, muah. Cepat, muah. Bye.